Terima kasih Puan Speaker kerana izinkan Pucung untuk menyertai perbahasan tita ucapan tuanku. Hari ini Pucung ingin menyentuhi tiga aspek pentadbiran kerajaan jika ada masa iaitu pengurusan ekonomi, kesihatan awam dan pengurusan e-waste di Malaysia. Dan saya akan mulakan dengan pengurusan ekonomi. Puan Speaker, Malaysia telah pun mencatat, mencatatkan angka-angka makroekonomi yang sangat memberangsangkan pada tahun 2025. Dari segi pertumbuhan ekonomi, KDNK Malaysia telah melebihi jangkaan dan mencatat 4.9%. Prestasi ini mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai salah satu front runner dalam pertumbuhan ekonomi di rantau Asia. Selain itu, kadar pengangguran di Malaysia telah pun mencatatkan paras terendah dalam tempoh 11 tahun iaitu sebanyak 2.9% pada November 2025. Sejak penambahan kerajaan perpaduan, kadar pengangguran telah pun menurun daripada 3.6% ke 2.9% baru-baru ini. Ini adalah pencapaian yang sangat baik. Dari segi perdagangan pula, kita kita telah pun melepasi paras 3 trilion ringgit dalam jumlah perdagangan buat kali pertama dalam sejarah Malaysia. Jumlah nilai ekspor Malaysia 2025 juga telah mencapai rekod tertinggi pada 1.6 trilion ringgit. Dari segi pelaburan, Malaysia telah pun mencatatkan 285.2 bilion ringgit dalam pelaburan yang diluluskan untuk 9 bulan pertama 2025. Angka ini adalah lebih daripada semua rekod bagi 9 bulan pertama pra-pandemik antara 2006 hingga 2020. Selain itu, dalam masa tiga tahun pentadbiran kerajaan perpaduan, prestasi ringgit telah pun mengukur dari kedudukan tidak menentu pada tahun 2023 kepada status yang diiktiraf antara yang terbaik di Asia pada tahun 2025. One Speaker, ini semua adalah pencapaian yang sangat membanggakan dan menunjukkan bahawa Malaysia berada di landasan yang betul. Persoalannya, bagaimanakah kita boleh menterjemahkan men men angka-angka makroekonomi ini kepada mikroekonomi dengan izin. Supaya pertumbuhan ekonomi boleh dirasai oleh rakyat jelata. Makcik yang menjual pisang goreng di tepi jalan, pakcik yang menjual wantan mie di Kopitiam, pekerja-pekerja kilang pemandu, pemandu Grab dan sebagainya. Pucung berpendapat terdapat tiga langkah penting yang perlu diambil oleh kerajaan. Satu, mengoptimalkan economic multiplier effect iaitu kesan mengandai ekonomi STR dan SAR, uh, SARA dan SARA Kedua, be more business friendly terutamanya kepada PKS dan ketiga, meningkatkan kandungan tempatan iaitu local content bagi semua pelaburan yang diluluskan di Malaysia. Langkah ketiga, Maida telah pun melakukannya kerana kesuntukan masa, Pucung hanya akan menyentuh dua langkah pertama yang saya huraikan tadi. Puan Speaker, kerajaan telah pun mengumumkan jumlah peruntukan untuk sumbangan tunai ramah STR dan sumbangan asas ramah Sarah sebanyak 15 bilion ringgit bagi bagi tahun 2026 mengikut kajian-kajian ekonomi polisi pemberian tunai seperti STR dan Sara boleh menjana economic multiplier effect dari 1 hingga uh, setinggi 2.5 ataupun lebih ini bermaksud bahawa setiap ringgit yang diagihkan oleh kerajaan kepada kumpulan tersasah boleh menjana 1 hingga 2.5 ringgit ringgit dalam nilai ekonomi tempatan untuk meningkatkan ekonomi multiplier effect bantuan tunai kerajaan sebagai langkah pertama kerajaan boleh fokus untuk membebagi program SARA dengan peruntukan 8 bilion ringgit ini pucuk ingin cadangkan sekali lagi ya supaya kerajaan mengambil langkah proaktif untuk meningkatkan jumlah peniaga SARA supaya merangkumi lebih banyak peniaga mikro dan kecil tempatan dan memperluaskan kategori peniaga SARA dari barangan runcit sahaja untuk merangkumi penjaja-penjaja kecil makanan di medan selera seperti makcik yang menjual nasi lemak dan pakcik yang menjual wantan mie dan juga produk-produk segar sama ada daging, sayur ataupun buah-buahan di pasar-pasar awam. Juga boleh supaya mereka semua boleh disenaraikan sebagai peniaga sahara. Dengan ini perniagaan peniaga mikro dan kecil serta penjaja-penjaja kecil akan menjadi lebih baik secara langsung dan sekaligus membebagi pendapatan mereka dan mereka boleh merasai ya merasai uh, penambah baikkan kualiti hidup mereka. Selain itu pemilik pemilik perniagaan kecil dan mikro juga lebih cenderung untuk membelanja keuntungan mereka dalam uh, mengukur mata pelayar efek antara faktor uh, utama ialah propensity to spend. Uh, yang mereka yang mendapat uh, Well, mendapat STR dan juga sarah ini dia propensity dia lebih cenderung untuk membelanja maka dia akan mencipta apa yang kita panggil secondary spending yang lebih tinggi dan sekaligus ini akan meningkatkan economic multiplier effect kalau kita tengok kalau kita boleh mencapai economic multiplier effect dua iaitu nilai tempatan nilai ekonomi tempatan yang kita boleh janakan daripada bantuan tunai sahaja STR dan juga sarah adalah 30 bilion ringgit iaitu 1.5 5% daripada GDP di Malaysia. Ini bukan angka kecil tetapi angka yang besar. Uh, Puan Speaker, setakat ini daripada kira-kira 9,000 premis perniagaan Sarah, hanya 3,000 premis adalah terdiri daripada mereka yang bukan syarikat-syarikat kedai runcit rentayan seperti uh, 99 Speedmart, Mart serta hypermarket seperti Maidin dan Lotus. Jika kita bandingkan dengan skim CDC voucher di Singapura. Peniaga-peniaga yang boleh menerima CDC voucher adalah 400 supermarket rantaian seperti NTUC, Fairprice, Sheng Siong dan lain-lain. Serta kira-kira 25 ribu penjaja-penjaja medan selera dan peniaga-peniaga mikro dan kecil tempatan. Puan Speaker, 25 ribu penjaja dan peniaga mikro dan kecil mendapat a slice of cake in Singapura bagi uh, skim SDC, SCDC di Singapura. Tetapi hanya 3,000 sahaja yang menikmati slice of cake bagi program SARA di Malaysia. Ini adalah lapan kali ganda lebih daripada Malaysia. Per soalan kita sekarang ialah bagaimanakah kita boleh menggandakan pendaftaran peniaga SARA dalam masa yang tersingkat. Pucung telah pun meneliti sistem SARA dan mendapati bahawa antara bottleneck untuk mendaftar lebih banyak peniaga SARA Sarah ialah syarat dan tempoh kelulusan seperti apa yang telah pun dibahaskan oleh YB YB yang lain terutamanya tadi YB Rasa juga ada bangkitkan dan saya kini nak menumpukan perbahasan saya kepada the second bottleneck iaitu sistem MyKasih yang memerlukan point of sale sistem point of sale sistem post untuk memproses transaksi menggunakan MyCard Sebagai langkah pertama, Bucung rasa kita nak cadangkan kepada kerajaan untuk mewujudkan sara dalam bentuk voucher di e-wallet. Bagi peniaga-peniaga yang ingin menjadi Sarah, uh, peniaga Sarah, mereka boleh mendaftar secara online ataupun di pusat pendaftaran tertentu untuk mendapatkan QR code penerimaan voucher. Dengan ini, proses transaksi boleh diringkaskan kerana kita tidak perlu lagi menggunakan sistem pos di mana satu gadget diperlukan ya, dan pengantara boleh diperbaikkan daripada hanya MyKasih ke pelbagai pembekal perkhidmatan e-wallet seperti Touch and Go, DuitNow, GrabPay Now, Grab Pay dan lain-lain. Dengan adanya persaingan antara syarikat-syarikat pengantara, kos transaksi juga boleh diturunkan. Puan Speaker, pelosan peniaga sarah susah untuk dicapai kita, kalau kita hanya menggunakan sistem MyKasih. Jika kerajaan boleh melaksanakan sistem voucher yang saya cadangkan tadi, tidak susah untuk peniaga-peniaga kecil ataupun penjajah-penjajah untuk mendaftar menjadi penerima voucher e-wallet memandangkan banyak di antara mereka sekarang telah pun menerima pembayaran e-wallet. Puan speaker seterusnya bagi menggalakkan semangat keusahawanan yang penting uh, untuk pertumbuhan ekonomi Pucung ingin menyeru kerajaan untuk menjadi lebih business friendly ya terutamanya kepada peniaga-peniaga mikro dan kecil dan tidak tergesa-gesa untuk melakukan pembaharuan yang walaupun Baik jika kita lihat secara individu tetapi menekan apabila dilaksanakan secara merentak sehingga peniaga-peniaga tidak boleh bernafas. Pucuk ingin secara khususnya bangkitkan dua perkara yang saya anggap menyusahkan uh, peniaga mikro dan kecil dan tidak memberi beberapa manfaat kepada kerajaan. Pertama adalah berkenaan dengan penyeteman uh, kontrak penggajian iaitu kont uh, uh, employer contract uh, stamping. Pemula tahun ini, LHCM menguasakan supaya setiap kontrak pengajian sama ada part-time, full-time, permanent ataupun kontrak. Semua perlu distemkan dengan pembayaran duty stamp sebanyak RM10 dalam masa 30 hari. Apa yang susahkan bukan pembayaran RM10 itu, tetapi tambah lagi satu kerja untuk peniaga kecil. Terutamanya peniaga-peniaga kecil yang kekurangan kaki tangan. Walaupun penyediaan kontrak boleh dilakukan secara online, Pucung telah pun menerima feedback bahawa proses untuk membayar duty stamp masih agak-agak frustrating. Persoalannya berapakah jumlah pendapatan yang boleh dikutip oleh LHDN dengan penguasaan penyediaan duty stamp kontrak pengajian? Adakah pendapatan ini justify kesusahan dan kerumitan yang dialami oleh majikan terutamanya peniaga-peniaga kecil yang tiada kaki tangan. Kalau ada kerja tambahan, maka pemilihlah yang perlu membuatnya. Ya, kontrak yang tidak distemkan akan menjadi masalah apabila dibawa ke mahkamah. Tetapi kebanyakan kontrak penggajian ini tidak pernah pun digunakan di mahkamah. Dan jika perlu dibawa ke mahkamah, ada langkah tertentu untuk diambil supaya kontrak-kontrak berkenaan boleh diterima sebagai keterangan di mahkamah. Dengan itu, Pucung ingin cadangkan supaya kerajaan menggaji semula Penguatkuasaan penyetelman kontrak penggajian, sama ada sem semua boleh dikecualikan seperti dulu Ataupun syarat boleh dilonggarkan, ataupun tempo penyetelman boleh dipanjangkan uh, lebih daripada 30 hari Supaya kita boleh meringankan kerja peniaga-peniaga kecil dan mikro Terutamanya peniagaan kecil di mana pemilik sendiri adalah admin peniagaan mereka juga Perkara kedua yang saya ingin bangkitkan adalah torn in the flesh di antara banyak peniaga-peniaga kecil iaitu Ear Invoice. Walaupun kerajaan telah pun mengumumkan penangguhan pelaksanaan bagi kategori 1 juta hingga 8 juta, eh, 5 juta ke tahun 2027, Pucung masih berharap bahawa kerajaan boleh memperhalusi dan mengubah meningkatkan threshold pelaksanaan e-invoice. Saya sebenarnya telah pun membangkitkan isu ini di taklimat dalaman bersama Kementerian Kewangan beberapa kali dan hari ini saya ingin menyuarakan secara terbuka di Dewan Yang Mulia ini di, di mana secara jujurnya Pucung berharap kerajaan boleh meningkatkan threshold pelaksanaan e-invoice. Puan Speaker, mengikut data SME Corp, setakat 2024, Terdapat kira-kira 300,000 peniaga kecil di Malaysia. Bagi kategori, kategori peniaga kecil, definasi ya, ialah 500 daripada peniaga kecil adalah di bawah kategori pembuatan di mana lingkungan pendapatan ialah 300 ribu hingga 15 juta dan 95% adalah di bawah kategori perkhidmatan dan lain-lain di mana lingkungan pendapatan ialah 300 ribu ke 3 juta. Berdasarkan angka-angka ini, Puchong menganggarkan bahawa jika e-invoice threshold ditingkatkan kepada 3 juta, iaitu semua peniaga kecil dikecualikan kecuali kategori pembuatan melebihi 3 juta, hanya kira-kira 12, maksimum 15 ribu peniaga kecil akan diwajibkan untuk melaksanakan e-invoice menjelang 2027. Walaupun Walau bagaimanapun, jika kita menggunakan threshold yang sedia ada yang ditetapkan oleh kerajaan, iaitu satu juta, kira-kira seratus -kira dua puluh ribu hingga seratus lima puluh ribu peniaga kecil akan terjejas menjelang 2027. Iaitu sepuluh kali ganda dari segi jumlah peniaga yang terjejas. Persoalannya ialah apakah kebaikan dan pendapatan tambahan yang boleh dikutip oleh LHDN dengan pelaksanaan e invoice bagi syarikat berpendapatan antara 1 hingga 3 juta sehingga kerajaan sanggup menyusahkan lebih daripada 100 ribu peniaga kecil tambahan. I do not think the benefits outweigh the cost dengan izin. Dengan ini, uh, dengan angka-angka ini, Puchong ingin cadangkan kerajaan untuk sekali lagi mengkaji untuk meningkatkan threshold pelaksanaan e-invoice ke 3 juta. Bagi mereka di bawah 3 juta, kementerian sepatutnya menggunakan strategi carrot dan bukan stick. Kementerian boleh melaksanakan program insentif untuk mendorong lebih banyak peniaga kecil melaksanakan e-invoice secara sukarela atas permintaan pengguna dan bukannya secara paksaan. Secara keseluruhannya, threshold 3 juta adalah lebih clean cut because ia mengikut definisi PKS yang sedia ada dan ia tidak menjejaskan penjaja kecil secara meluas menjelang 2027. Kerana kesuntukan masa, uh, uh, Pucong akan uh, uh, berhenti di sini dan saya uh, setuju dan menjunjung kasih kita ucapan tuanku. Terima kasih Yang Berhormat Puchong. Saya cempur Yang Berhormat Jerantut.